Mekanisasi amat diperlukan untuk menghasilkan kerja yang cepat dan juga tidak bergantung terhadap tenaga manusia. Nah, di video kali ini saya akan mereaction salah satu alat-alat canggih yang dimiliki oleh perkebunan kelapa sawit yang ada di Malaysia. Seperti apa? Mari kita simak videonya. Di era zaman teknologi semakin modern, tentunya perkebunan kelapa sawit di Malaysia juga tidak mau tertinggal. Nah, alatnya apa saja? Mari kita rangkum dalam video reaction hari ini. Perkebunan kelapa sawit semakin modern yang ada di Malaysia. Alat-alatnya juga canggih dan tidak tergantung terhadap tenaga manusia saja. Jadi buat sahabatku, semoga video ini memberi informasi kepada sahabatku semuanya. Dan di sini kita bisa lihat kerjanya juga akan lebih cepat dan juga menghemat tenaga. Semoga video ini dapat memberi informasi kepada sahabatku semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Pengurusan yang baik maka akan menghasilkan sesuatu yang sangat luar biasa. Dan saya ini sangat kagum dengan sistem yang ada di Malaysia. Sungguh sangat luar biasa. Para pejabatnya benar-benar bekerja keras demi untuk kemajuan bangsanya. Salah satunya dalam menangani perkebunan kelapa sawit yang ada di Malaysia. Mereka tidak mau tertinggal dengan negara-negara maju lainnya. Bahkan di perkebunan kelapa sawit yang ada di Malaysia ini, mereka langsung menerapkan sistem yang begitu sangat luar biasa dengan menggunakan alat-alat canggih modern yang bisa mempercepat kerja ya. Jadi kerja lebih cepat, tidak mengandalkan tenaga manusia saja. Seperti apa sih perkebunan kelapa sawit modern yang ada di Malaysia? Sungguh sangat luar biasa. Malaysia tidak mau tertinggal dengan negara-negara maju lainnya. Ya memang kita ini harus mengikuti perkembangan zaman. Kalau zamannya sudah naik motor, masa kita mau naik basikal? Ya jujur ya, kalau kita tidak mengikuti perkembangan zaman saat ini, yang lain sudah naik motor, ini perumpama ya, yang lain sudah naik motor, tapi kita naik basikal, ya tertinggal jauh. Nah, mari kita simak videonya bersama-sama. Alat modern yang dikeluarkan oleh negara Malaysia untuk mempercepat pekerjaan yang ada di perkebunan kelapa sawit, tidak mengandalkan tenaga manusia saja. Bismillahirrohmanirrohim. Wajib dicontoh nih, biar di Indonesia juga semakin maju jaya perkebunan kelapa sawitnya. Tata kelolanya juga harus dibenerin ya kan. Dimulai dari pupuknya langka, harus dibenahi juga ya kan. Ini kritik dan saran. Mudah-mudahan para pejabat yang ada di sana melihat negara tetangga sebelah sudah berbenah. Lah, kapan kita berbenah? Ayo, monggo dijawab. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam keluarga Malaysia. Mekanisasi menjadi faktor penting dalam sektor perladangan di Malaysia. Ia membolehkan kerja-kerja perladangan dilakukan dengan lebih lancar dan hasil dibawa dengan lebih cepat. Wow, dianggarkan 30 hingga 50% penggunaan mekanisasi mengambil alih kerja-kerja manual yang dilakukan oleh tenaga buruh. Mungkin ramai yang tertanya-tanya, adakah mekanisasi ini meningkatkan kos operasi di ladang? Apa kata? Ikuti penerangan daripada pengurus FPMSB Felda Tenang, Encik Muhammad Mazlan Mat Saad, yang akan mengulas penerangan mekanisasi serta kelebihan pada hasil peneroka. Jom kita saksikan video ini. Sekarang ni dudukan buruh untuk ladang Felda Tenang hanya tinggal 22 orang sahaja ya, untuk run ladang yang seluas 1093 hektar. Wow. Jadi kita kekurangan pekerja, kita menggunakan mekanisasi untuk menampung kekurangan tenaga kerja tersebutlah. Antara mekanisasi yang membantu untuk kerja-kerja pengeluaran hasil di Felda Tenang ni antaranya komodo, lagi satu ada grass cutter. Keren banget ya. Komodo sebenarnya satu alat mesinnya atau alat modernnya. Kereta sorong yang digunakan pekerja sebelum ni. Semoga Indonesia kalau juga dilihat, bisa dong kereta pastinya. sorong tu hanya boleh membawa sekitar maksimum 5 tandan. Manakala kalau komodo tu kapasiti maksimum dia boleh
muatkan hingga 70 tandan satu mesin tu. Jadi dekat situ ada kebaikan kita guna mesin ni untuk meningkatkan pengeluaran buah kelapa sawit lah dekat situ. Selain itu juga kita ada land surf untuk kerja-kerja pengeluaran buah sawit di kawasan pasir dan paya. Sebab land surf ni dia satu alat, dia seperti kereta sorong tapi dia beroda menggunakan tayar getah seperti excavator. Macam surf ni untuk kapasiti dia boleh memuatkan sehingga 350 kilo sesuai untuk digunakan untuk kawasan-kawasan yang saya sebutkan tadi dah, kawasan paya dan juga kawasan pasir. Selain daripada itu, kita juga ada bin system, iaitu lori yang mempunyai bin. So kita letakkan buah dalam bin tersebut. Perbezaan lori bin dengan lori biasa ni, boleh dimuatkan dalam satu bin kosong tu sehingga 10 tan, manakala kalau lori biasa hanya 5 tan saja satu trip. Jadi dia punya perbezaan dia, kapasiti 2 muatan lori bersamaan satu kapasiti bin tu. Bin sistem ni boleh buat kerja untuk 2 lori. Dari segi canggih dan sangat modern. Kita kalau komodo kita bayar dengan sewa bulanan 1,200 satu bulan. Untuk bin sistem, walaupun masukkan mesin bin sistem, kosnya tetap sama, tak ada penambahan atau pengurangan kos. Kosnya tetap RM50 untuk satu tan. Kesimpulannya, penggunaan mekanisasi memang banyak membantu untuk kerja-kerja sektor peladangan kelapa sawit. Selain memudahkan pekerja mengeluarkan hasil tanpa sebarang masalah pekerja, mereka semua sudah biasa dengan mekanisasi komodo padang. Jadi dah tak nak dah. Ini pekerja juga sangat senang ya, karena tidak menguras tenaga. Menggunakan mekanisasi ini sebab banyak kebaikan daripada keburukan. Nah, betul sekali. Wow, mesin apa ini? Macam robot ya. Electric mower. Keren banget. Kita nampak bahawa bagi kita pasal mesin mekanisasi ini, kita lihat bahawa ianya akan memberi impak, terutamanya dari segi produktiviti kita. Jadi untuk makluman bahawa saya nampak bila mesin yang kita gunakan, sudah barang tentu bahawa minat di kalangan buruh-buruh kita nak bekerja dengan kita menggunakan mesin ni, dah barang tentu dia ada satu perubahan. Jadi ada perubahan yang ini yang kita nak. Hari ini kalau kita bercakap pasal kita nak kalau rumpai, hari ini kita kerja manual macam tu, kita tak mahu. Sekarang dah ada mesin, satu. Kemudian ada lagi satu kaedah yang katakan nampak mesin rumput yang boleh kita nampak ia ni amat berkesan sekali. Yang orang buat kerja ni mungkin dia rasa leka, rasa seronok. Ini satu perubahan. Untuk yang kita memotong nampak, rumput. kita sangat setuju. Wah, saya memang seronok ya kalau naik macam ini sambil memotong rumput. Kita mengalu-alukan, terutamanya daripada suatu ni, kita nak ke arah mesin ni. Macam kita balap nak ke arah kereta mesin ni, formula. ini satu perubahan yang kita nak ke arah pertanian moden. Yang ni kita minta. Ngengong, tidak perlu ya. Menggunakan jentera-jentera ni memang memudahkan kita lah, Memang memudahkan terbaiklah broker. para pengurus sawit yang ada dengan di menggunakan Malaysia. jentera-jentera ni saya rasa kita dapat mengurangkan tenaga buruh. Seperti Betul yang sekali. kita dah amalkan di Sungai Tin Selatan, kita menggunakan jentera-jentera seperti badang kan. Membaja kita menggunakan kereta, jadi memudahkan kita dan kerja tu pun memang banyak boleh banget. dapat. Tidak mau tertinggal negara majunya ya. Realisasi luar biasa Saya sebenarnya Malaysia. berpendapat lah apa daripada rakan-rakan saya tadi untuk mengatakan menggunakan mesin ini adalah satu arah kita menuju ke hadapan. Kita kalau boleh kita tak adalah kita tengok ke belakang lagi, kita harus ke hadapan. Maksudnya dari segi menua tu kita menggunakan mesin. Jadi saya rasa ini satu perubahan yang perlu kita buatlah untuk meningkatkan pendapatan peroka-peroka yang ada ini. Saya begini, sebab kalau kita lihat bahawa kita dah mula dah pun mesin ni peringkat yang agak begitu yang peringkat awal. Contohnya kita ada badang. Pada ketika itu
di suatu ni saja, bila kita guna badang, ada yang cakap dia tak nak. Tetapi apabila dia dah guna, hari ni bila tak ada badang, dia tak bekerja. Kita tak boleh. Jadi kita mesti ke tahap itu dulu. Itu sebab dalam proses ini nasihat saya kepada beliau-beliau di sana, yang semua kepada yang nak jadi buruh dan sebagainya, jangan kita negatif, kita cuba dulu baru kita tahu apa impak dia sebenarnya. Kita tak cuba, kita tak tahu. Betul sekali. Sebab mesin ini kita untuk memudahkan. Wah, yang ini mesin apa lagi ini ya? Kerja merumput lebih efisien. Keren. Luar biasa Malaysia. Teknologinya benar-benar sangat modernisasi ya. Mekanisasinya luar biasa. Wajib dicontoh nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pengikut Facebook dan YouTube Felda Petroleum Management. Hari ini pada 13 Jun 2022 diadakan satu demonstrasi ras kata Canicom di Felda Ceplak, wilayah Segamat. Boleh tak Encik terangkan tentang kelebihan mesin ni? Okey. So mesin brush cutter ni dia sebenarnya berbeza daripada normal punya grass mower. Kelebihan dia dari segi dia punya flexible blade dia, and then dia ada 4-wheel drive, dia boleh tukar dengan 2-wheel drive. Dia ada differential lock untuk macam untuk terrain yang tak berapa rata, dia akan lebih senang untuk keluar daripada kalau macam tempat yang licin ataupun tempat yang ada kecuraman, dia boleh senang untuk dikendalikan lah, untuk melalui kawasan-kawasan yang tidak rata lah. Mesin ni sebenarnya untuk pengendalian yang asas dia sangat senang lah. Cuma untuk mahirkan untuk ambil selekor ke ambil macam dia punya angle ke apa semua, mungkin ambil masa beberapa minggu lah untuk sesuaikan diri dengan mesin ni lah. Okey, mesin ni menggunakan enjin Honda 22.7 horsepower dengan 688 cc. So dia punya power tadi macam kita dah try dekat ladang tadi memang mencukupi lah untuk mengendalikan di kawasan-kawasan yang macam sukar sikit. Ya. Biasanya dia punya tank dia adalah 20 liter. Dan penggunaan dia kalau untuk satu tank ni mungkin 8 ke 10 jam lah, mungkin untuk sehari lah, bergantung kepada penggunaan jugalah. Dia sebab dia petrol engine, jadi dia penyelenggaraan dia mudah je lah, hanya tukar minyak hitam selalu. So kita advise untuk tukar every 50 jam, tapi untuk penggunaan yang tak kerap, just boleh check minyak tu, dia punya warna apa semua, kalau dah terlampau gelap boleh tukar lah. Kalau jarang-jarang guna, boleh cek, kalau masih cerah tak perlu tukar lah. So penggunaan dia hanya minyak dengan oil filter. Okey, ikut dia punya manufacturer dia punya guide, untuk 1 jam dia boleh cover 1.8 ekar lah. Tapi itu maybe untuk terrain yang lebih senang. Tapi kalau untuk macam Felda ni, saya tengok mungkin dalam 1 ekar ke 1.5 ekar lah paling tinggi pun. Mesin ni dia berbeza dengan mesin lain. Kita nampak dia sama, tapi ini ialah brush cutter. Mesin lain tu mungkin dipanggil grass mower. Even macam brush cutter pun ada beberapa jenis-jenis dia lah. Ada yang heavy duty, ada yang biasa. So macam yang ni kelebihan dia, saya tak sebut tadi, dia punya gear dia pakai shaft. So kebanyakan yang lain pakai belting. So belting ni dia lebih fragile lah, senang rosak lah. So that's why yang ni kita rasakan paling sesuai untuk plantation. Dia pakai shaft drive untuk dia punya pemanduan pun shaft, dan dia punya untuk pemotongan pun pisau dia pakai shaft. Mesin apa lagi ini? Wow, luar biasa. Masya Allah, luar biasa. Wow, ternyata mesin spray atau untuk meracun ya. Masya Allah, mantap. Keren banget ya. Jadi tinggal diracun dengan mesin, semuanya akan rata. Wow, luar biasa. Hebat. Wow. Mekanisasi yang begitu sangat luar biasa. Salut, hebat, luar biasa ya. Malaysia memang terbaik. Ini adalah satu inisiatif yang sangat baik
Kerana kita tahu bahawa sawit ini mempunyai pelbagai masalah dari segi musuh penyakit dan sebagainya lah. Antaranya ialah kulat Ganoderma ni. Agak berbeza dengan serangan-serangan lain seperti ulat pemakan daun, UPD, serangan tikus dan sebagainya. Kulat Ganoderma sangat memberi impak yang besar kepada kualiti pokok sawit sendirilah. Kalau serangan berlaku pokok sawit kita ni, dia tidak ada satu rawatan yang tuntas, yang khusus yang boleh orang kata menyelesaikan masalah serangan kulat Ganoderma ni. Luar biasa ya. Kerugian yang dihadapi oleh penoka ataupun kepada Felda adalah tinggi. Kalau kita tengok dari segi kos rawatannya sangat tinggi. Memang ada kajian-kajian yang dilakukan yang memberi kesan yang impak yang baiklah kepada serangan ini, tetapi kos ini sangat tinggi. Jadi kos ini kita sedia maklum ditanggung oleh penoka-penoka kita kan, oleh ayah-ayah, ibu-ibu kita. Jadi kalau kos yang tinggi, ia memberi kesan kepada pendapatan penoka lah. Jadi apa yang penting adalah kita buat kawalan. Seperti inisiatif pada hari ini, petugas kita, penyelia, pengurus dan sebagainya, kita bukan sahaja belajar dari segi teori, kita juga praktikal juga hari ini. Kita buat bancian daripada pokok ke pokok. Berbeza dengan bancian-bancian untuk UPD, bancian untuk serangan tikus. Bancian untuk gano ni, untuk serangan gano ni adalah daripada pokok ke pokok. Setiap individu pokok itu perlu dibuat bancian. Sebab yang paling penting adalah kita nak kenal pasti daripada peringkat awal lagi serangan ini berlaku. Itu yang pentingnya. Dan kebiasaannya bila kita dapat kenal pasti kerosakan oleh akibat daripada serangan kulat ni adalah di peringkat yang stage yang dah lewat. Mungkin kalau kita kata kanser tu stage 4 macam tu kan. Jadi inisiatif pada hari ini supaya kita boleh belajar daripada stage awal lagi, kita dapat kenalan pasti. Langkah pencegahan lebih awal, kos itu dapat kita kurangkan. Luar biasa. Baru saja kita melihat alat-alat canggih yang ada di perkebunan kelapa sawit Malaysia. Memang perkebunan kelapa sawit Malaysia ini sangat modern sekali ya. Untuk alatnya saja mereka tidak mau tertinggal dari negara-negara maju lainnya. Mudah-mudahan video ini memberi informasi kepada sahabatku semua. Tentunya hal yang baik wajib dicontoh. Sistemnya harus dibenahi untuk di Indonesia. Sistem di Indonesia perkebunan kelapa sawit masih carut marut. Contohnya kelangkaan pupuk yang sampai saat ini masih menghantui para petani sawit yang ada di Indonesia. Mudah-mudahan para pejabatnya juga mendengar kritik dan saran ini ya. Jadi video ini bukan untuk bahan perbandingan, melainkan supaya mereka juga melihat negara jiran sudah berbenah, sudah mengalami kemajuan yang penuh sangat modern. Alatnya canggih, tentunya ini akan berdampak pada pembuahan atau hasil panennya pasti akan luar biasa karena disokong atau didukung dengan alat-alat canggih sehingga kerjanya menjadi cepat dan tidak mengandalkan tenaga manusia saja. Semoga dengan adanya video ini berinformasi dan semoga video ini bisa bermanfaat untuk sahabatku semua. Mudah-mudahan kritik saya ini didengar ya. Jadi video ini bukan untuk bahan perbandingan, melainkan kritik dan saran. Kalau hal yang baik tidak usah malu untuk dicontoh, ya kan? Walaupun ya sering dibilang, kenapa harus membandingkan negara Malaysia? Ya kan negara Malaysia kan tetangga kita, ya nggak masalah kalau membandingkan tetangga kita yang dengan hal yang baik, ya kan? Kecuali kalau membandingkan dengan hal yang buruk, baru itu salah. Semoga video ini bermanfaat buat sahabatku semua. Dan jangan lupa yang suka dengan video ini, silakan subscribe, like, komen, bagikan ke teman-teman Anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk video originalnya ada di link deskripsi. Biar sahabatku semua nanti tidak salah paham. Wah, ini fakta atau tidak? Ini fakta, nyata, dan real. Memang perkebunan kelapa sawit yang ada di Malaysia mengalami perubahan yang sangat drastis, penuh dengan kemodernan, mengikuti perkembangan zaman. Ya kan? Zamannya naik motor, ya harus naik motor. Lah kalau zamannya naik motor terus kita naik basikal, ya kita tertinggal jauh. Kira-kira seperti itu gambarannya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.